Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera khususnya kepada pengguna-pengguna kita ya. Dan juga usahawan-usahawan BioRich yang menonton video ini. Okey, sekarang ni aku nak tunjukkan produk terbaru keluaran BioRich. Hand sanitizer ya, yang dijamin 99.99% membunuh germs atau membunuh kuman. So, dia memang betul-betul bagus untuk membunuh semua jenis bakteria. Jadi aku nak tunjukkan macam mana kata orang original ke, sebab kita jamin alkohol petroleum. Dia bukan alkohol daripada khamar ataupun daripada arak. Maknanya benda ni boleh dibawa sembahyang. So tak ada masalah ya, sebab dia daripada sumber petroleum. Then macam mana nak tahu dia bagus ke tak bagus? Anda boleh tengok kat belakang ni kita 70% alkohol. Dan juga kita boleh test. Ha, ini contoh receipt ya, daripada carbon ya, receipt membeli belah. Kita letak ni, ha, kita tengok apa akan berlaku. Bila kita sapu sahaja, carbon ni akan padam. Ha, nampak? Ha, semua ni padam nampak? Jadi terbukti hand sanitizer keluaran BioRich ni sangat bagus. Bau dia pun sedap. Dan dia memang mengandungi sehingga 70% alkohol petroleum yang boleh dibawa sembahyang. Okey, macam mana cara nak guna? Cara nak guna mudah sangat kan. Macam kat TV itulah. Letak kat tapak tangan lebih kurang macam tu. Okey, lepas itu kita sapukanlah. Okey, sapukan. Ha, begini. Ke seluruh tangan kita. Okey. Okey, dan dia 100% kering without water. Okey, tak payah perlukan air, dah settle. InsyaAllah dengan izin Allah Taala, semua germs, semua kuman-kuman akan mati. Sekian, terima kasih.